ada yang pesan kat Padung. Tak payah jadi wartawan, buat liputan sana sini. Liputan kepada Kebun Abah di Padung lalu sajalah. Di kawasan yang Padung buat video kemarin tu, kita terus ke Kebun Abah. Kebun Abah di depan tu kita tengok ayam ke pokok ke, lagi bagus kan. Sampai cik. Oleh kerana hari tu Pak Long dah misi rumput di kawasan ni, nampak okey sikit lah masalah lah ni. Kawasan hak dalam tu cik tu. Jom kita buat kerja hari ni. Let's go. Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera semua. Cik-cik Pak Long, apa khabar cik semua? Terima kasih banyak-banyak kerana pemain tengok di channel Kebun Abah. Pak Long bersama kekuatan hampa lah yang duk main tengok video Pak Long ni. Pak Long cuba buat video sikit-sikit-sikit. Ini adalah video comeback Pak Long yang ketiga lah. Pak Long nak move on, Pak Long nak move forward. Untuk hari ini cik, Pak Long nak tumpukan untuk pembersihan di kawasan sini cik. Mari kita tengok di dalam kawasan tempat Jenny, tempat Jenggo, tempat Itik Serati Pak Long di kawasan ni dulu. Dah jadi lagu mana selepas sebulan Pak Long tak cara langsung tentang hai-hai di kebun khususnya kawasan sini. Bermula di belakang Laut Lomeng Brown Pak Long. Kawasan ni agak semak sikit. Ini ada takungan ayak lah untuk Jenggo dengan Bapak Serati dulu. Mereka duk main minum di sini sebulan lebih dah Pak Long tak uruskan di sini. Tengok kawasan sini pun semak. Ada juga sampah-sampah. Kalau tengok di kawasan sana pun rumput dah panjang. Hari ni nak clearkan kawasan ni, jom kita pergi tengok di kawasan Jenny hari tu dah jadi lagu mana. Okey, Pak Long bawa main kot ni. Ni ha, kawasan-kawasan yang di dalam ni. Selepas daripada ni, Pak Long akan mesin rumput nak clearkan dulu kawasan di bawah kandang biri-biri Pak Long. Tengok sendiri ha. Pak Long pun tak berani nak masuk. Sejak daripada ulang sawah main hari tu ni, Pak Long biar saja. Pak Long tak main lah. Ni, kawasan Jenny dengan anak-anak dia dulu pun sama juga. Ayak pun tak buang. Kawasan ni pun dah mula semak. Hari ni kita start mesin rumput. Kita mesin rumput bagi clear di kawasan ni. Pisau juga. Nak pergi tuang-tuang pun takut ada benda dalam tu. Tu yang Pak Long baling dulu tu. Tak ada apa. Hui. Okey, tak ada apa. Tak ada katak mampu eh. Kita tuang dulunya ni. Bismillah. Allahu akbar, tak boleh. Kena cedok. Berat sangat. Ayak ni dah bercampur dengan teik dah, bercampur macam-macam lah. Dah sebulan dah, busuk lah cik. Inilah akibatnya bila kita tak main menguruskan kebun kita. Thank you.
Pak Long ni berhati-hati juga, risau juga. Takut-takut tarik-tarik ada benda ke apa kan. Tu yang Pak Long jenguk-jenguk tu. Okey, kita galah misi lah. Kita nak misi dulu dalam kawasan tu. Hak mana ada apa-apa yang tak guna nak keluarkan daripada kawasan yang Pak Long pagar tu. Pak Long tak kuat macam dulu lagi. Lepas Pak Long kena demam seminggu lebih tu, badan Pak Long rasa sakit-sakit. Lepas tu Pak Long pun buat kerja sikit-sikit berhenti. Pak Long tak mampu dah nak mesin sekali gus macam tu. Jaga kesihatan sikit. Sebabnya lah ni duk makan ubat darah tinggi pun duk kontrol, nampak gaya macam okey lah. Lepas tu sikit lagi pasal sana, belah sini sikit lagi, nanti kita lepas ayam. Biar dia pabuk-pabuk, dia patuk-patuk, ulat-ulat, daun-daun yang Pak Long misi ni. Oleh kerana kali ni Pak Long menggunakan mata tali, jadi nak bedai kawasan-kawasan yang rumput-rumput tebal ni agak susah sikit lah. Walau bagaimanapun kita buat slow, insyaAllah akan jadi macam ni. Dah lawa dah ni. Sikit lagi di kawasan sini. Kemudian kita bawa masuk ke kawasan yang kita mai depan tu. Sini. Ini okey ni. Ini okey. Ini di badai sat lah. Hak rumput-rumput jenis rumput Israel tu. Cek. Sat nah. Mesin sikit lagi. Sat lagi. Kita lepas sampai keluar. Tu. Ayam-ayam Pak Long ada. Oleh kerana Pak Long ada rebat macam ni. Dan Pak Long pun kunci. Alhamdulillah nampak gayanya. Elok lah mereka duduk sini. Tak ada lah orang nak main curi. Kalau apa nak main curi juga. Tak percaya lah Pak Long. Pak Long rehat sat. Sambil-sambil Pak Long berceloteh dengan hampa. Lama Pak Long tinggalkan kebun abah. Lama Pak Long tinggalkan hampa. Hampa duk cari-cari Pak Long di mana. Pak Long ada cik. Cumanya ni adalah satu rentetan perjalanan di kebun abah. Bermula daripada orang main curi Jenny dengan anak-anak. Kemudian Jenggo pula hilang. Lepas tu ulang sawah main pula.
Ditambahkan pula dengan kesihatan Pak Long yang kurang memuaskan, Pak Long pula terlibat dengan aktiviti MSSD, kerja hakiki Pak Long. Jadi Pak Long tinggalkan lebih kurang dalam dekat-dekat 2 minggu ni. Mai bagi makan ayam, mai tengok pokok, mai jurus, mai. Cumanya Pak Long tak buat video. Inilah Pak Long nak mula balik buat video. Tak tahulah Pak Long boleh bertahan ataupun tak boleh bertahan. Tapi insyaAllah cuti minggu depan kita boleh mai buat slow-slow lagi lah. Ni Pak Long nak clearkan dulu. Pak Long paling takut tu lah. Tu nak pi pun takut lah ni. Okey, Cik. Settle dah di kawasan sebelah sini sampai ke kandang biri-biri Pak Long. Dah Pak Long mesin. Kita akan lepaskan ayam untuk dia berkelewak. Dia makan di kawasan sini. Sementara Pak Long akan buat di sebelah sana pula. Jom, jom. Kita lepas ayam, jom. Ayam lumen brown Pak Long ni semua betina ni. Hak tu seekor saja ayam Arab jantan. Kalau tengok pada tumbesaran dia, body dia dah hampir-hampir nak bertelur lah. Pak Long cuma bersangka baik saja, insyaAllah dalam seminggu dua ni kita bagi makan elok-elok, dia akan bertelur lah. Tengok tu ha, jalan pun terkengkang-kengkang lah. Sambil-sambil Pak Long melayan ayam-ayam Pak Long ni, Pak Long hosat bagi mesin tu sejuk balik lah. Panas sangat lagi, dia jam lagi. Ada sikit lagi kawasan tu je. Habis kawasan tu, Pak Long nak halau balik ayam-ayam Pak Long ni masuk dalam lau. Lepas tu kita bagi makan, kita balik. Esok pula kita main. Syoh, syoh, pi main belah sana. Pi main belah sana. Syoh, syoh, nak mesin rumput belah ni. Ha, bawa pi sana. Bawa pi sana. Jantan, Arab, bawa pi sana. Poh, poh, poh. Syoh. Macam Pak Long cakap tadi, ni saja kawasan yang belum mesin tapi tebal sangat, Cik. Pak Long nak bedai-bedai ke atas dulu, bagi rapat, bagi hilang sikit semua-semua ni. Lepas tu lain kali Pak Long main, barulah rapat sampai ke bawah. Mata putus ya, Cik. Tak ada lah. Pak Long dah habis lah apa. Tali pun dah habis. Ni tinggal satu, tak boleh nak bedai lah. Tak apalah. Kawasan tu sikit saja lagi. Mungkin petang ni ke, pagi esok ke, Pak Long main lain. Kita mesin bagi habis. Ayam duduk tengah makan belah sini. Macam ni lah dua lau. 2, 4, 6, 8, 9 ekor. Okey, betul. Masuk dalam, masuk dalam. La ilaha illallah. Awak angka tegang sangat ni. Ha, dia nampak kawan dia. Pi dia main. Ha, cepat, cepat. Semua dah masuk dah. Cepat, Cik.
Aku nak balik ni. Dia syok luk di luar. Sana. Tembak ayo. Sana. Sana. Boom. Ha. Cekong ni. Cek. Okey. Okey, selesai. Alhamdulillah cik, selesai untuk hari ni. Pak Long Mai misi rumput sikit-sikit, bersihkan sikit kawasan. Pak tengoklah ni. Dah lawa dah, dah cerah sikit dah. Pak Long pun dah buat keluar dah tadi ayam sat bagi makan rumput. Pak Long halau balik. InsyaAllah petang ataupun pagi esok Pak Long Mai lain. Salam jumpa lagi. Terima kasih banyak-banyak kerana Pak Mai tengok di channel Kebun Abah. Pak Long buat video sikit-sikit. Kalau ada adalah, kalau tak ada tak ada lah. Sebabnya Pak Long baru nak mula balik cik. Salam jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.